daging dah. Haji topeng emas. Topeng ngeboy kan emas. Ini. Boleh ano? Mana boleh jalan jalan dia? Mana dia? Christian. Malam beri pasar, terus malam jelah. Dari sejak silap siang, malam siang, malam. Ini lah kasoki. Ini lah kampunya kole pesen. Aduh, lagi apa lah? Kasoki. Pak Surnan. Aji ya topeng tunda. Tunda.